Bisnes nak letup? Ada strategi. Nak berjaya dalam kerjaya pun ada strategi. Nak cemerlang dalam exam pun mesti ada strategi. Bila nak berjaya tunaikan azam Ramadan, takkan tak ada strategi langsung. Sampai bila kita nak mengulangi rasa kosong dan sia-sia bila berakhir bulan Ramadan? Sampai bila kita rasa nak berubah untuk Ramadan yang akan datang? Kenapa jadi begini? Kerana anda tidak merancang untuk menyambut Ramadan dengan lebih baik dan sistematik. Kami bawakan kepada anda kit Ramadan. Dengan kit Ramadan ini, segala perancangan ibadah dan jadual aktiviti kerohanian menjadi lebih mudah, lebih teratur dan lebih sempurna. Planner Ramadan 30 hari, buku nota, flyers, stiker kereta, penanda buku, kad doa, koleksi kad Ramadan, kalender meja, kotak eksklusif kit Ramadan, love letter dan sijil penghargaan. 11 dalam 1 cukup menjadikan Ramadan anda kali ini lebih istimewa. Dengan pembelian kit Ramadan ini, anda juga secara automatik menjadi sebahagian daripada komuniti ustaz-ustazah.com untuk menerima e-book Islamik setiap bulan. Anda juga akan dijemput untuk menyertai grup WhatsApp ustaz-ustazah.com untuk menyertai pelbagai pengisian kerohanian sepanjang bulan Ramadan. Setiap jualan yang diterima akan disalurkan kepada kerja-kerja kebajikan seperti Jejak Prihatin dan Rindu Masjid bersama ustaz-ustazah.com. Kami sajikan kepada anda rancangan-rancangan terbaik sebagai persiapan untuk bulan Ramadan. Jom bersama-sama kita raikan Ramadan ini dengan sebaik-baiknya. Segala azam Ramadan kita kali ini, kita bagi jadi.